Lebih 200 usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS di Melaka menerima geran perniagaan bernilai RM600,000 daripada Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM sepanjang tahun ini. Exco Pelaburan Perindustrian dan Perdagangan Melaka, Datuk Muhammad Rafiq Naizam Muhaidin berkata, geran berkenaan bertujuan mengembangkan lagi perniagaan mereka dengan membeli aset yang diperlukan. Setiap satu usahawan menerima RM3,000 geran untuk mereka membeli atau membiayai aset-aset yang boleh membantu mereka mengembangkan perniagaan seperti mesin, seperti oven, seperti mesin rumput ke, mesin jahit ke dan sebagainya. Jadi ini merupakan satu usaha yang baik di mana kita nak melahirkan lebih ramai usahawan di kalangan kelas menengah dan rendah ini.